Final nak tahu basingi setor hina nak tahu ar studio nak mepinjam dalek kena nak tahu ar peol nak lehejek kena umka tu, mitam babu hol ar dah hol nak mitang ar kena anggadi tu kena baik tu kejui kena nak ar nore dua tena tinggu kan tahu nore pinjam dalek kena khusi udio ar okoi gongke kena tahu mina kuah, unku kena kicu dekanya apa tahu ar tiga bololan kebon studio senge. Final nak tahu, boleh hui nana studio nak tahu, ar nunu kaya celu utara kena nak tahu, recording celu utara kena nak, ar nua tu nak in bakara sering nak recording celu kena tahu, ar, tiga jatuh tu banyum sange lagi kicu kicu jatuh tu nak bangga komsom kicu nyajum apa tahu nak, ar continue tahu kok matahu. Thank you.
Alam gidi, gudram hastar.